Ya Allah. Itu tujuan nak mati deh. I don't feel like doing anything. Feel like doing every day. Hey, masalah tu. I'm just gonna lay in my bed. Jump your life picking up my phone. So leave a message as a tone. Kita pasang game message ke? Senang! Kumpulan! Bro! Yeah! Yeah! Aku nak main tanik! Ya! Bapak buruk siap lah kau! Eh, gampang tu! Siap sini! Sini ada sesuatu! Hai! Itu! Saya bersama dengan kasih saya! Kau baru pas kahwin? Baju sama ni lah. Baju, tuan. Baju. Oh, meyong. Cuma tak ada yang namanya. Ya, baru pas tahun ni lah.